Assalamualaikum, saya Zulfan Zabidi daripada ZZ Travel Channel. Kali ni kita tim ZZ Travel, kita orang pergi dekat MKSH Outdoor. Ni kedai yang kita orang selalu shopping lah, tim ZZ Travel. Kalau shopping barang camping, kita orang shopping dekat sini. Yang bahayalah kedai ni, korang tengok barang-barang dia kan, jangan sentuh. Kalau korang sentuh kan, terbeli. Kalau kuat iman, boleh, insyaAllah boleh balik tangan kosong. Kedai Mina ni barang banyak gila. Korang nak cari apa? Daripada dapur, daripada pinggan, mangkuk, cutleries, lampu, barang-barang Blacklist satu set, semua ada. Ni Mina, owner dia. Hai. Ni hilang. Sudah hilang. So datang sini memang tim ZZ Travel jarang balik tangan kosong. Semua sebab dia. Cari saya. Ni kedai ni kat mana? Kedai ni kat Telok Panglima, Tropicana, Aman. Dekat je. So kalau korang datang sini cari Mina ni. Cari saya. Kat sini Ais sudah restock banyak barang baru. Yang kamu nak cari warna hitam atau warna kakis kan, sama barang ada. Ya, kita for tim hitam dengan tim kakis. Ya, sama barang semua ada. Aksesori pun ada, kemah pun ada. Barang apa pun ada. Kita dekat sini ada 4 brand lah. Brand Blackdog, Naturehike, Mountainhiker dengan Mobi Garden. Stok baru masih banyak ni. Itu kaki dia aku nak. Ada stok. Okey. Okay, geng ZZ Travel, kenapa korang shopping kat sini? Kita orang shopping dekat sini sebab dia punya staff friendly. Nak tahu staff dia mana? Sekejap Mana dia? Ni dia orang dia. Kuat racun gila. Racun nombor 1. Kalau beli apa-apa, jumpa dia. Nama apa? Farhan. Farhan. Nama pendek. Nama pendek? L.
Apa sikit nak promote kedai? Kedai barang kat sini memang semua best, harga dia boleh diskon. Apa nak semua ada. Apa semua nak. Ai, apa? Terbalik. Okey. Semua ada. Harga boleh diskon lagi ya. Okey. Jangan lupa beli. Harga memang best. Thank you. Alright. Okey, terima kasih kerana menonton channel kami. Kalau anda suka boleh share, like dan subscribe. Jangan lupa shopping di MKSH Telok